Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, 5 balm ni adalah inspirasi daripada 5 masalah core yang selalu jadi dekat baby. Okey, contohnya ialah balm CF Rub ni, kalau baby ibu-ibu ada batuk, kahak, sesama, CF Rub ni adalah alternatif terbaik. Sebab selalunya kan baby baru 2 tahun, especially yang bawah 6 bulan, doktor kan takkan applykan ubat kan. So kita memang guna CF Rub lah ni untuk bantu kurangkan batuk, berkahak, sesama. Cara nak pakai CF Rub ni sangat mudah. Ibu-ibu sapu pada dada, tengkuknya, di atas batang hidung, masaj tapak kaki dan juga dekat belakang badan. Macam Umi akan top up untuk masaj juga dekat bawah hidung ni lah. Kalau suhu anak agak macam nak kedemam, dia dedor kan, korang boleh sapu dekat celah pelipat ketiak. InsyaAllah suhu anak tu akan beransur turun lah. Kemudian untuk masalah berkaitan dengan budak, baby ni sinonim lah dengan meragam. Kalau dah besar sikit dia dah mula tantrum kan, korang boleh cuba guna Calm Time. So ibu hanya perlu sapu Calm Time ni pada tapak kaki, belakang badan, dekat area tulang belakang tu, masaj kat situ, dekat nadi tangan ni, kiri kanan, belakang telinga, kiri kanan ni masaj untuk dia dapat mood yang lebih relax. Untuk masalah sleep ni, selalu budak ni kadang-kadang dah letih, main dah huha-huha, tapi malam still tidur lambat kan. So ibu-ibu boleh ikhtiar dengan Sleep Time. Cara sapuan Sleep Time ni sama saja dengan Calm Time. Sapu di bahagian belakang telinga, kiri dan kanan, dekat nadi tangan anak ni, kiri dan kanan. Kemudian boleh masaj dekat belakang, area tulang belakang tu masajkan dengan di tapak kaki lah, urut, gosokkan. Calm Time dan Sleep Time ni ibu juga boleh sapu di bawah hidung, atas batang hidung, untuk anak tu dia dapat aroma bau dia. Sebab bau ni sebenarnya dia membantu juga anak untuk dapat feel tu. Terus ni kita ada balm tirap. Tirap dengan CF Rub ni sebenarnya dua kombinasi yang selalu para ibu belilah. Tirap ni kalau baby baru lahir selalu sinonim dengan masalah kembung. Kalau dah besar sikit, dah pandai makan, datang pula masalah sembelit kan. Jadi tirap ni adalah jawapan kepada penyelesaian dua masalah tersebut. Boleh sapu pada perut dengan urutan I love you. Macam Umi akan masaj juga dekat belakang keting anak tu. InsyaAllah lepas masaj tu biasanya anak akan mula kentut. Macam anak Umi yang kedua, Widian, dia mudah sembelit. Bila kita masaj ni, lepas tu dia akan cari pot untuk dia membuang. So tirap ni sangat membantulah dari sudut masalah angin, sembelit. Kalau anak ni loya, muntah-muntah, kadang makan salah kan, ibu-ibu boleh juga sapu dekat tengkuk, dekat dada ni untuk anak hilangkan masalah loya tu lah. Kemudian seterusnya, balm kita yang kelima adalah skin. Skin ni nama pun skin, fokusnya pada kulit. So anak naik ruam susu ke, diaper rash, naik gatal-gatal, eczema, boleh apply balm skin ni. Ibu-ibu jangan risau sebab semua ingredient dalam balm ni sangat sesuai dilutionnya untuk seawal baby newborn. So nak kata kita apply ke kulit baby yang masih halus, masih fragile tu, tak ada masalah. Jadi nak dapatkan 5 balm Tasnim ni, layari laman web www.tasnimnatural.com, atau nak fast respond boleh je terus ke FB dan IG HQ di Tasnim Natural HQ.